Hello guys, hari ni aku nak buat resipi anime daripada anime Dr. Stone iaitu Senku Cola. Okey, jom kita mula. First, mula dengan tumbuk 4 batang daun ketumbar. Tumbuk sebanyak dan masukkan jus daripada 1 biji limau. Tumbuk 2-3 kali lagi dan tepih lancawan. Lepas tu kita buat lebihnya madu. Madu ni hampa kena caramelize kan. Hampa masukkan madu tu sampai nak dekat hangit. Lepas tu hampa masukkan ke dalam air limau. Lepas tu masa madu tu gelegak bawah hampa boleh air limau. Kalau keras macam ni susah sikit lah tapi boleh lah. Masukkan kita punya sirap cola tadi. Bancuh dengan sedikit sparkling water. Lepas tu siap lah. Oh, buat air sikit. Haa, siap lah. Cakap pasal makanan anime ni, aku teringat satu. Lepas tu, aku dapat macaron dan kek daripada muka macaron. Dia bawa boleh print dengan mak apa yang pernah atas macaron dengan kek apa. Ikutlah gemak orang, katun dan semua boleh. Yang ni kek dia pun yang terbaru iaitu black and white. Tengok bawah black, atas white. Lepas tu, tengah-tengah tu dia ada macam hazelnut macam tu. Dia caramel sauce. Lepas tu, kek ni pun wangi. Pasal dia guna butter premium. So, untuk beli, apa boleh check aku punya caption. Kat ni pun aku beli untuk mak aku tapi bila tak birthday lah. Birthday mak ni hari, lupa dah hakau tu eh.